Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera Cikgu ucapkan kepada para pelajar Okey Bertemu kembali dalam Alright Yang akan kita lihat pada hari inilah Kalau pelajar nak tengok dalam buku teks Pada muka surat 20 okay. Etika dalam mereka bentuk ha, Etika dalam mereka bentuk Yang mana kita akan lihat ada 5 etika penting Yang pelajar perlu uh, tahu uh, Dan ingatlah Yang mana etika ni sangat-sangat uh, Pentinglah Satu benda yang penting Supaya dalam penghasilan produk nanti, pelajar akan hasilkan produk pada tingkatan tiga. Dalam penghasilan produk, pelajar boleh lihat sama ada produk yang dihasilkan tu memenuhi etika ataupun dah lari terkeluar daripada etika. Kalau keluar daripada etika, pelajar perlu ubah suai lagi lah. Buat penambahbaikan supaya memenuhi masih lagi dalam etika reka bentuk. Okey, jom. Yang ini pelajar boleh tengok saya akan buat dalam bentuk okey alright okey etika dalam reka bentuk macam biasa pelajar boleh bersama-sama dengan saya buka buku ambil pen dan kita buat short note okey uh, saya guna pen warna hijau pula hari ni ha uh, okay. etika tajuknya adalah etika dalam reka bentuk wah besarnya tak apalah etika yang kecil sikit. Okay. dalam reka bentuk. Okey. Ada pelajar yang tanya cikgu, apa itu etika cikgu? Ha dia umpama macam dalam kehidupan kita, kita ada engget apa? Ah uh, adab, kita ada uh, peraturan, kita ada disiplin yang perlu kita ikutlah. Maksudnya kita tak boleh semena-mena je kan? Uh, contoh macam kita nak uh, bawa motor. Pelajar banyak selalu bawa motor pergi ke sekolah. Okay? Uh, bila dah naik motor kena pakai helmet. Kalau tak pakai helmet dah jadi satu kesalahan. Ha, itu contoh-contoh dia lah. Itu lebih kepada peraturan. Dalam reka bentuk, kita panggil dia sebagai etika. Yang mana uh, per reka bentuk, dia perlu uh, ada satu disiplin, disiplin ilmu untuk uh, penghasilan produk kena ikut. Ada etika-etika yang perlu diikuti. Okey? Baik, kita tengok yang pertama. Etika yang pertama adalah uh, keaslian. Okey? keaslian. Apa maksud asli? Original lah. Okay. Original maksudnya kalau kita nak hasilkan satu produk, kita tak boleh tiru satu produk. Katakan produk kita dah ada produk uh, mouse kan? Ha, contoh mouse ni lah. Mouse, ini bentuknya macam ni, kalernya macam ni, designnya macam ni. Okay. Kemudian kita nak hasilkan satu produk mouse juga. Dah ada dah di pasaran macam tu. Kita hasilkan benda yang sama. Dia dah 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 tak jadi satu benda yang asli ataupun original. Uh, maksudnya kita dah uh, meniru dia. kita dah pelajai uh, hasil usaha orang lain jadikan hasil usaha kita itu dah satu satu bentuk uh, peniruan penipuan lah. Okay, yang kedua etika yang kedua perengkauan uh, bentuk yang perlu ikutnya adalah jujur kejujuran lah. Okay. Kejujuran dalam mereka bentuk sesuatu produk. Okay. Uh, maksudnya kejujuran ni, dia kata uh, kita bagi maklumat yang tepat kepada pengguna. Uh, kita bagi maklumat yang tepat kepada pengguna seperti apa benda bahan yang kita guna. Okay. Uh, contoh macam kita nak jual uh, kereta kan, kenderaan ataupun kita nak jual motor. Kita beritahu lah motor ni uh, bahan yang dibuatnya macam ni kenderaan apa nama uh, spare part dia harga dia sekian-sekian kita maksudnya uh, produk tu tak boleh ada agenda yang tersembunyi uh, maksudnya kita perlu jujur dengan pembeli kita okey seterusnya kita ada yang ketiga adalah produk tu mestilah bermanfaat okey bermanfaat maksudnya dia bagi satu manfaat kepada pihak lain. Ha, uh, kan? Kita hasilkan. Kalau dulu uh, mungkin uh, kita nak potong apa? Uh, timun, sayur-sayuran dan sebagainya dia perlu potong secara manual, kan? Okay? Kita nak ubah. Uh, sekarang mudah ya, tak perlu uh, tak perlu pakai pisau dan sebagainya. Kita hanya uh, kita cipta, kita buat satu produk untuk proses pemotongan Ha, contohnya macam food processor ha, contohlah ha, jadi uh, makin ramai yang guna tu dia makin bermanfaat kepada orang lain ha, itu konsep bagi etika untuk bermanfaat yang keempat yang keempat adalah uh, keselamatan produk okey keselamatan produk yang mana yang produk kita perlu kita nak hasilkan tu Mestilah selamat. Kita tak boleh hasilkan satu produk yang kita sendiri pun rasa takut nak guna. Uh, itu tak selamat lah kan. Uh, yang mana dia memang tak ada kesan. Contoh kalau uh, pengguna-guna ni untuk buat makanan, makanan kita tu, makanan yang dihasilkan tu, dia tak ada kesan negatif. Uh, okay. Selamat untuk dimakan dan sebagainya. Alright. Dan etika yang kelima, yang terakhir, yang perlu pelajar ingat adalah... Ha, ini yang, yang antara penting sekarang lah. Sebab alam sekitar kita dah tenat. Jadi, ha, etika yang perlu diikut adalah mesra alam sekitar. Ha, yang mana kita gunakan banyak sumber semula jadi. kan Kalau kita gunakan bahan-bahan yang ha, daripada tumbuhan ataupun daripada alam semula jadi, pastikan bahan-bahan tu adalah benda-benda yang boleh ha, dikitar semula ke... Ataupun diguna semula ke? Okey. Jadi, kalau kita jumpa sekarang pun produk-produk di pasaran kebanyakannya adalah mesra alam sekitar. Mungkin dibuat daripada bahan kita semula. Okey. Itu maksudnya etika bagi mesra alam sekitar. Okey. Jadi, itu antara uh, etika yang ada disenaraikan dalam uh, reka bentuk dan teknologi. Okey. Yang seterusnya. Saya nak masuk sikit lah. Ini sama juga masih lagi dalam topik yang pertama ni. Kita akan tengok juga adalah kerjaya. Kerjaya dalam bidang reka bentuk. Okay. Banyak kerjaya-kerjaya yang pelajar boleh ceburi bagi bidang reka bentuk lah. Jangan terhad kepada reka bentuk je. Itu bukan... Sebenarnya kalau kita tengok pada bidang reka bentuk ni dia terlalu banyak meluas. Okey. Uh, pelajar ada peluang untuk arkitek, okey. Nah, saya tulis kat sinilah senaraikan kat sini ya. Ah uh, yang antaranya arkitek. Jadi a uh, pereka bentuk. Lagi a uh, fashion. Okey. Pereka bentuk fashion. Lagi a uh, bidang kulinari. Rekabentuk bidang makanan kan? Uh, dulu makanan biasa-biasa tapi sekarang kamu nak apply kan bidang reka bentuk, kamu buat luar biasa kan. Okey. Uh, kemudian bidang landscape. Uh, Rekabentuk landscape taman dan sebagainya. Kemudian bidang uh, hiasan dalaman. Uh, Rekabentuk bidang hiasan dalaman contohnya Okey. Dan banyak lagi sebenarnya. Ha, boleh disenaraikan macam-macam lagi lah. Bidang-bidang ha, yang boleh diceburi dalam uh, kita panggil kerjaya untuk bidang reka bentuk teknologi. Okey. Jadi, uh, sekian dulu untuk uh, video pembelajaran kali ini. Semoga bermanfaat untuk para pelajar semua. Okey. Kita jumpa lagi pada uh, sesi yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jaga kesihatan. Bye bye.